Masuk ke kepala aku karung lah. Mau sakit ah. Layu pula. Dari belakang enggak? Betul pas apa berikan dulu. Biar agak lebar. Udah gedang weh. Pak, kalau mau besar pakai ini. Apun segedang kok. Nyelot angkat. Tipis, tipis. Sabar loh. Ini so lihai je. Tuh dapat. Kecil lah nyo. Elok ada ki. Elok ada ki cek. Aku ada gong lah sedang kok. Apa lu sedang kok. Kayu ranting pecah bang. Ekornya agak posisi lurus. Ekornya agak posisi lurus. Ekornya posisi lurus banyak teori. Sukunya tu kan. Bukan anak lo. Sukunya tu kan. Pakai kayung, tutup palo tu dulu. Jangan marah. Turun dari mana? Kau juga gedang. Kayak bede. Wah gedang. Kau tu kau bagus. Sekedar pau. Oh dia okey pade. Pakai anduk, pakai awak. Ya dah enggak memayan oi benda dak. Nak ambil dikit lah. Untuk hiburan. Jangan bersih. Hai, mulut tadi. Jangan bersih. Dapat sano kamago. Oke. Gedang meh. Pelembang tadi. Ininya tuh. Pakai ikut tadi. Pakai. Enggak bisa kayak gitu tuh. Itu Pak. Buat ada palonya tadi itu dong. Dibawa palo ke bawah loh. Jangan nanti buka kepalanya nanti. Iya. Ada pegang dari bawah. Ada. Ini cepet jauh. Enggak, ada tupang dah. Apa boleh mah? Dibalik lah, dibalik. Dibalik, jangan yang ini dia. Dibalik. Ada tuh padonya ke bawah semua jadi. Jangan. Utuh. Ambil kalau pegang lah. Awas tuh. Pegang ikut tak? Deh, ngani nak megang dah. Jangan kena dulu Mbak Ide ikut. Oh lalu. Jangan ditarik biar turun dah. Itu karung tu dah. Sama megang tu. Jangan saya dulu. Teko. Libat. Dulu. Masuk karung. Tidak apa. Tarik dulu. Buka yang kau sih lo cek kau ya. Tarik. Ye, udah. Kau cik you ya. Lu tu hiburan. Ye gedang. Oi. You gedang. Palanya pegang terus ya. Ya. Paping bro. Masukin. Jangan dilurusin palanya. Taruh tinggal lu. Jangan rusak kulitnya tuh. Foto bang. Ini mah gua Apa? Kalau ini udah. Wah, karungnya agak kapit lah. Wala gedang. Oi. Gedang. Pul panjang. Ambil 8 Jangan narik benang. Lapan hitam. Ya mulut tak. mulut masih kenceng mas. Dari kepalanya. Kencangin, Mas. Kencangin kepalanya. Udah tarik sana. Tarik ekornya ke sini. Muat tidak kah guang? Enggak, ekornya enggak di ini. Oh enggak.
Menengok dikit. Terus pokoknya. Dia 8 dia lah, cari berapa? Tak harap. Parah gitu. Ayo tuh ha. Kamu tuh yang tidur dah. Sampai sih Mas. Ikut Aneh kok. Oh, keluar lagi. sampai enggak usah Pakai 8 loh. Bayang lah. sini aja. Oh, jangan ngantar deh. Lakukan saya palanya. Pegang dulu, pegang aja Mas ya. Itu pegang ekornya. Alah. Wah, keluar. Enggak mempan, Mbak. Mampu itu, Mbak. Aduh. Ayo, Mas. Oke, nah. Tuh, pegang dulu, pegang lagi. Enggak, lakukan dulu. Pegang. Iya lah, benar ya. Bapak ini keluar dari mobilku. Iya, jatuh. Iya, Pak. Ini jatuh lagi. Enggak tahu, Pak. Apa ini nengok? Dari belakang. Agak lagi bawah, bawah. Jangan duduk ke atas, jangan duduk yo. Tambah le. Bilik le. Mulut tu. Kuat. Jangan lepas itu Pak. Duit. Nah, bawa sama Pak Pembang, bawa. Bawa Pak Pembang. Tambah lagi. Masuk kilo. Masuk kan? Kok bawah dia. Jam dia. Wah, aku misteri ya dia. Masalah kau buat memang loko tak dia kan? Aman. Selesai kau lah cerita.